Aku ternampak ada something ikut dekat belakang kereta tau. Ha, benda tu mula-mula dia terbang lepas tu dia pop dia duduk dekat belakang kereta. And then aku macam dah tak sedap hati lah. Lepas tu aku macam ignore je lah. Sebab usually kalau aku nampak benda-benda macam tu aku akan ignore kan. So nanti benda tu dia macam bosan. Lepas tu dia, benda tu pun akan pergi lah macam tu. Tapi benda tu dia remain dekat situ tau. Lepas tu. Hai to my channel Sabrina Osman. So hari ni aku nak ceritakan pengalaman seram aku sendiri. Benda tu berlaku tahun lepas, uh, September 2024 lah. Benda tu baru je berlaku. So memang aku ingat macam mana peristiwa tu. Dan benda ni memang terkena pada diri aku sendiri. Kalau ada orang yang kenal aku ataupun kenalan rapat aku, dia orang tahulah yang aku ni selalu kadang-kadang kena rasuk. So benda ni aku ceritakan memang apa yang aku lalui lah. Uh, masa tu Aku kena balik Muar tau uh, Sebabnya Ada wedding Sepupu Belah husband kan Jadi um, Disebabkan Masa tu uh, Hari Jumaat uh, So malam tu juga Kita orang gerak Nak balik ke Mua Kita orang kena pergi Ke Ulu Yam Untuk ambil Adik ipar aku Sebab kereta dia Masuk bengkel Masa tu wife dia Kena kerja Keesokan harinya Kiranya Wife dia tak dapat Cuti lah kan uh, Jadi Uh, jadi memang tak ada pilihan. Memang uh, dia kena tumpang kita orang lah untuk balik ke Muar. Jadi malam tu, husband aku ambil aku dulu dekat Mua Kiara. Lepas tu kita orang terus shoot ke Ulu Yam uh, untuk pick up adik ipar aku lah dengan anak dia. Anak sulung dia. Jadi perjalanan daripada Moon Kiara tu ke Ulu Yam aa, Dia ambil masa dalam sejam tau Tapi kalau jam aa, dia lebih daripada tu lah Jadi perjalanan kita orang malam tu aa, agak jam Sebab semua orang nak balik ke kampung kan aa, Sebab masa tu uh, ada public holiday tau aa, Jadi uh, orang nak ambil uh, long holiday lah kan aa. So sebab tu lah malam tu jam Sampai depan rumah dia And then uh, And then dah pick up dia tu Kita orang pun terus gerak Nak pergi ke uh, Muar Tapi Yang bezanya malam tu Kita orang Tak lalu jalan yang sama Sebab usually Kita orang akan lalu jalan Daripada uh, Subang Pergi dekat Muar kan uh, So kita ada jalan highway yang lain lah Bila dah terlampau jam Adik ipar aku pun dia buka lah waste. Lepas tu dia tengok, oh ada satu lagi jalan yang kurang jam. Jadi, kita orang lalulah jalan tu. Sebabkan uh, husband aku pun dah penat kerja. Lepas tu aku pun bawa balik kerja pun semua kan. Jadi, aku powerful lah dia. Aku cakap, okay takpelah malam ni uh, aku drive. Uh, kita macam take turn lah. Husband aku tidur dulu and then aku drive. So, kalau aku dah penat, aku akan tukar dengan dia. Uh, macam itulah kita orang punya planning. So, uh, bila... Uh, kita orang dah lalu dekat jalan tu Jalan tu smooth je lah kan uh, Sebab ni uh, jalan tu memang Elak jam Tapi kita orang tak pernah lalu jalan tu uh, Tak pernah Sekalipun lalu jalan tu Dan husband aku pun mengaku yang Dia tak pernah lalu jalan tu uh, Ni lah first time kita orang lalu Dekat highway tu lah Lepas tu, masa aku drive tu Aku pun buka lah radio And then dengar lah lagu apa semua kan Jadi aku drive tu sampai pukul 12 Memang aku tengok jam Oh masa tu dah nak pukul 12 lah And then, dekat ada satu jalan tu uh, Memang jam teruk lah Tapi still bergerak Tiba-tiba, masa dah nak pukul 12 tu Aku tengah seronok lah menyanyi kan Uh, tengah tengah nyanyi lagu apa semua tengah hiburkan diri tak ada fikir apa-apa just chill tapi memang ada ngantuk sikitlah and then aku ternampak ada something ikut dekat belakang kereta tau uh, benda tu mula-mula dia terbang Lepas tu dia pop, Dia duduk dekat belakang kereta And then aku macam dah tak sedap hati lah Lepas aku macam ignore je lah Sebab usually kalau aku nampak benda-benda macam tu Aku akan ignore kan So nanti benda tu dia macam bosan Lepas tu benda tu pun akan pergilah macam tu Tapi Benda tu dia remain dekat situ tau Lepas tu aku pun macam Okay lah takpelah aku just ignore je kan And then drive je macam biasa kan Lepas tu aku dah stop nyanyilah lah Bila aku dah nampak benda tu terbang dekat belakang kereta Lagi satu kiri kanan tu penuh dengan hutan jadi aku pun macam dah tak sedap hati kan Aku macam biarlah kan uh, Stop lah nyanyi And then uh, perjalanan tu diteruskan macam biasa Tapi malangnya benda tu dia tak nak pergi tau Lepas tu dia buatkan dada aku berdebar-debar uh, Selalunya kalau aku dah nak kena rasuk tu Nanti dada aku dia akan Heartbeat tu macam pop, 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 pop. Macam tu uh, Macam ibarat kita lari maraton Lepas tu nanti heartbeat tu dia akan uh, Macam itu je kan dia akan uh, heartbeat fast lah Lepas tu kita akan rasa macam uh, Something is wrong yang tak kena uh, Dengan kita Aku dah agak dah Aku mesti akan kena rasuk punya Aku dah dapat feel benda tu kan Jadi aku pun cakap dengan husband aku macam gini uh, B, I rasa you kena drive ni Daripada dia tengah baring Lepas tu dia terus bangun tau Dia pun macam Dia dah dapat predict lah kan Macam something is wrong kan Lepas tu uh, Aku cakap dengan dia uh, You Kita kena tukar ni You kena drive lah Aku cakap macam tu And then uh, Satu lagi yang aku mention Yang buatkan dia Lagi tahulah Yang Something is not right Aku cakap buka ayat kerusi So dia pun buka lah ayat kerusi And then dia dah start macam Be ready tau uh, Sebab dia dah biasa kan Bila aku kena rasuk Dia dah tahu dah macam mana nak ubatkan aku kan Lepas tu uh, Aku pun cari satu jalan Uh, untuk kita orang berhenti kat tepi Lepas tu kita orang tukar tempat duduk So um, dalam 10 minit macam tu lah Lama jugalah kan Sebab benda tu dia dah uh, nak start rasuk aku tau Dia start daripada kaki dulu uh, Macam tu Aku dapat rasakan dia nak masuk mengalir tu daripada kaki Selepas 10 minit tu Kita orang pun jumpa satu jalan yang uh, sesuai untuk berhenti kat tepi lah So aku pun berhenti kat tepi Tapi yang sebenar aku cakap macam ni uh, uh, Aku tak boleh keluar kereta Kiranya aku kena pergi ke seat sebelah dalam kereta sahaja uh, Macam tu Jangan keluar lah Tapi dia keluar lah kan Lepas tu dia pun keluar And then aku pun move lah kepada seat passenger And then dia pun masuk and then dia drive Okay so dia dah start drive lah Dan dalam kereta tu Uh, aku dekat passenger sebelah uh, Adik ipar aku betul-betul belakang aku Dan dekat belakang sini Anak sulung dia uh, Dalam uh, kasit lah Sebab masa tu anak sulung dia kecil lagi kan Along the way Dalam masa setengah jam macam tu Aku cuba tahan dia Jangan bagi dia masuk Kiranya dia terus macam conquer badan aku kan um, Terus merasuk ke apa ke Aku memang uh, Tahan Sedaya upaya aku cuba... Dan aku baca ayat kursi masa tu. Sebab aku tak nak dia rasuk. Bila dia rasuk... Satu, aku akan lemah. Dan satu lagi... Ada anak kecil dekat belakang. So, aku tak nak macam... Uh, nanti anak saudara aku tu... Dia jadi terkejut. Uh, dia jadi takutlah kan... Bila aku kena rasuk kan. So, aku tak nak benda tu terjadi langsung. Jadi, aku cuba tahan benda tu. Jangan bagi masuk. Jangan bagi masuk. Dia dah start lah daripada kaki kan. And then, aku pun pegang lah tangan husband aku. Kiranya aku macam... Oh, macam tu kan Macam tahan-tahan tak tahan, tahan nak bagi dia masuk So aku macam Banyak kali aku macam gitu Sebab aku tahan dia um, Untuk masuk uh, Meresapi dan merasuki aku Macam tu Jadi dalam setengah jam tu Itu adalah satu duration yang sangat lama untuk lah kan Dalam setengah jam tu Aku macam uh, Selalu macam aware lah pukul berapa Apa semua kan So um, Benda tu macam Aku tahulah... Uh, within uh, 30 minit macam tu... Uh, aku tahan dia daripada masuk... Tapi... Benda macam ini dia tak boleh trigger tau... Sebab lagi uh, kena trigger... Lagi benda tu suka... Uh, lepas tu... Uh, husband aku ni... Dia kalau aku kena rasuk selalunya... Dia akan call mak aku... Untuk tahu lah kan... Macam... Uh, dapatkan tips ke... Apalah... Uh, semua tu... And then dia call mak aku... And then dia cakap lah... Uh, Ibu... Um, apa ni aku kena rasuk lah kan And then uh, Mak aku pun kata Okay baca ayat kursi kan uh, Lepas tu uh, Azan uh, Dekat dalam kereta Macam tu And then uh, Husband aku pun baca lah Ayat kursi pun semua Masa tu aku dah macam Hanya duduk kaku Macam gitu Lepas tu aku pandang je depan kan Lepas tu uh, Husband aku dia buat Lock speaker lah kan Masa dia bercakap dengan Mak aku tu Lepas tu husband aku cakap lah Tiba-tiba uh, je aku kena Macam gitu kan Macam uh, ada benda nak masuk Badan aku semua lah. Masa husband aku Bercakap dengan mak aku tu And then mak aku dah bagi tips apa semua tu uh, Aku pun macam dia macam tu kan Lepas tu aku pun dengar je lah perbualan tu Apa yang berlaku Lepas tu husband aku pun cakap macam gini Kenapa kau ganggu dia uh, Dekat aku lah kan dia cakap dengan benda tu Lepas tu benda tu diam tau And then benda tu dia dah full meresap dekat badan aku Once husband aku tanya macam gitu kan Lepas tu dia pun dah terus macam Gelak-gelak dulu Kan uh, Macam biasa Bila orang kena rasu kan Dia akan gelak-gelak dulu Dia rasa macam Benda tu kelakar sangat uh, Macam ada sesuatu Yang kelakar Untuk kita gelak uh, Macam tu Bila benda tu Full control kau Kau takkan boleh Macam uh, Berfikir Macam manusia normal Uh, dia akan Buatkan kau gelak lepas tu dia akan Buatkan kau sedih tiba-tiba dia main emosi kau tiba-tiba uh, kau rasa macam nak nangis kan uh, macam ada sesuatu yang menyedihkan sangat bagi kau lepas tu kalau dia gelak tu dia macam suka sangatlah macam ha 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 macam tu tahu aku tak boleh nak buat sekarang sebab benda tu dia bukan dibuat-buat uh, bila benda tu masuk dia ada karakter yang lain uh, dia akan macam ha, ha ha macam tu tiba-tiba dia suka ha hmm. macam tu Benda tu dah start cakap dengan aku tau Benda tu cakap lah Kenapa kau tak bagi aku masuk dalam badan kau Pada masa tu aku dah gelak-gelak lah Lepas tu aku dah menangis Mak aku pun kata Jangan layan dia Bahaya jangan provoke dia Sebab bila kita dalam kereta Macam-macam boleh berlaku Betul tak? Jadi mak aku kata dengan sebenar aku Biarkan aja Hanya bacaik kursi lepas tu azan mak aku cakap macam tu masa yang uh, mak aku kata jangan provoke dia tu uh, maksud tu dia ketawa kuat tau bila mak aku cakap macam tu kan jadi sebenarnya aku pun suruhlah adik ipar aku azan jadi bila adik ipar aku azan tu uh, dan pada waktu tu Husband aku pun takut lah Tiba-tiba aku buka pintu kereta Sebab aku pernah tau bila kena rasuk tu Aku nak buka pintu kereta Nak keluar daripada kereta So dia takut benda tu So dia dah lock apa semua Lepas tu dia macam Dia rasa macam benda tu bahaya So dia cakap dengan adik pak aku Cuba pegang tangan aku ni lah kan Dua-dua ni daripada belakang Jangan bagi macam aku terfikir untuk buka pintu ke dan sebagainya lah Lepas tu Uh, adik ipar aku pegang sambil azan uh, Jadi dia azan lah kan Lepas tu aku pun senyap aje tau Masa dia azan tu Perjalanan tu kan jam kan So dalam masa benda tu berlaku Dia ni macam lagi sejam nak sampai ke muar lah Dalam journey yang panjang tu uh, Husband aku pun dia cubalah untuk ubatkan aku kan Sambil dia drive kan Lepas tu dia macam uh, Nak keluarkan benda tu tau Dia akan macam bila dia baca Ayat kerusi tu Dia akan tarik daripada atas ni Sampai kaki uh, Sambil drive tu Sambil dia nak ubatkan lah Aku tak bagi dia ubatkan aku Sebab Husband aku ni Dia pernah lah uh, Hari tu dia uh, Ubatkan aku Lepas tu dia terkena uh, Dia terkena Benda tu tepuk Dekat belakang tengkuk dia Lepas tu dia terus giga <laughs> Macam tu tau So uh, Lepas tu dia terus kena gangguan lah Jadi Aku tak bagilah hasben aku buat kan Lepas tu benda tu pun Dia ada bisik dekat aku Dia kata dia nak jumpa dengan uh, Pakcik husband akulah uh, Pakcik Ma'il Dia sebutlah uh, Dia nak jumpa Ma'il Bukan nama sebenar okay? Dan dia cakap uh, Dia memang nak jumpa dengan Ma'il tu Dia cakap macam tu lah Lepas tu uh, Aku pun cakap lah dengan husband aku kan You jangan ubatkan I Yang boleh ubatkan I ni Pakcik Ma'il je Aku cakap macam tu kan sebab benda tu dah Bercakap dengan aku So Aku cakap lah dengan husband aku Macam tu So husband aku tak ubatkan lah, Dia diam je Maknanya Dia cuma uh, Continue lah Baca ekusi Apa semua kan uh, The whole journey Lepas tu Sampai dekat satu selekoh tu uh, Dia nampak Kawan-kawan dia Dekat tepi tau Lepas tu dia pun suka tau Bila jumpa Kawan-kawan dia Dekat tepi tu Dia cakap Haa dia cakap macam tu tau Macam dia seronok lah jumpa dengan kau lama tu Lepas tu adik aku dia kata Aduh ma dia nampak siapa pula ni Jadi dia dah meremang tau masa tu Dia macam nampak kawan pula So dia dah takut lah Kalau kau orang nak tahu Masa aku dirasuk tu Aku ingat apa yang dah terjadi Memang completely aku ingat Akhirnya ha, aku tak lost masa tu Aku tak hilang pada masa tu Aku completely boleh dengar, boleh nampak apa yang dia terjadi. Tapi korang bayangkan aku tak boleh control benda tu. Bila once dia dah control body aku, aku ibarat ada dekat bawah and then dia dekat atas. Maknanya aku hanya memerhatikan apa yang dah terjadi Lepas tu aku hanya ikut je apa yang dia buat Kalau dia nak ketawa ketawa Kalau dia nak nangis nangis uh, Kalau dia nak buat macam ni macam ni itu semua dia Tapi aku boleh ingat apa yang terjadi Uh, sebab tu bila dia babai kawan dia tu Aku ingat every peristiwa tu Semua aku ingat Lepas tu uh, Bila dia dah babai-babai kawan-kawan dia tu Dia dah suka kan Lepas tu uh, Dia pun Tiba-tiba dia duduk dia macam ni uh, Lepas tu husband aku macam perhatikan je kan Lepas tu dia pegang tangan aku sebelah lah Dia pegang lah kat sebelah kan Sebab dia, dia takut lah kalau macam aku tiba-tiba mengamuk ke apa kan aa, Sebelah lagi aa, adik pa aku pegang lah Lepas tu korang nak tahu tak bila masa aku kena rasuk tu Dia ada cakap macam ni dekat aku tau Ha tu lah kau padan muka Siapa suruh kau tak nak bagi aku masuk dalam badan kau Kenapa kau tak nak bagi aku masuk dalam badan kau Sebab ada dia kan ha, Ada anak sedarah aku tu lah Lepas tu dia kata aku nak kacau dia Dia cakap macam tu Kira dia macam provoke aku banyak kali lah benda tu kan Dia pun cakap dengan aku pun semua Lepas tu aku cakap dengan dia Uh, kita orang macam borak batin lah Kau jangan kacau dia eh Aku cakap macam tu lah Sebab setiap kali macam aku kena rasuk ke apa kan Kadang-kadang benda tu dia akan provoke aku tau Dia cakap ok nanti aku nak kacau anak saudara kau Sebab aku ada banyak anak buah kan Saja menyakitkan hati aku Masa bila dalam perjalanan tu uh, Aku pun cakap macam gini Lambat lagi ke nak sampai nak jumpa Ma'il ni Dia cakap macam tu tau Aku pun tak tahu sebab apa dia nak jumpa dengan Pak Pakcik Ma'il tu Lepas tu uh, lagi uh, dalam 15 minit macam tu lah Lepas tu husband aku pun kata Alah kita dah nak sampai lah ni Lepas tu uh, aku pun diam je dalam perjalanan tu Lepas tu dah nak hampir sampai dekat rumah nenek husband aku tu Dia pun macam suka tau Dia macam wow ah, dah sampai lah kan Lepas tu husband aku berhenti Lepas tu parking Husband aku pun buka pintu Bersama lah nak keluar lah kan Uh, nak keluar daripada kereta Tapi dia biar je seat belt aku tu Jangan terbuka lah dia pun uh, keluar daripada kereta uh, Masa tu hujan lebat tau Hujan lebat gila Sebelum kita orang sampai dekat kampung Husband aku dia dah call pakcik Ma'il siap-siap tau Dia macam cakap lah uh, Ni aku kena rasuk pun semua kan uh, Lepas tu dia nak jumpa dengan pakcik Ma'il pun semua So pakcik Ma'il tu dia dah ready lah Dekat rumah tu kan Untuk keluar jumpa dengan aku bila aku dah sampai tu aku duduk dalam kereta dengan seat belt tu masih ada lagi uh, Pakcik Mail pun keluar pakai payung Momen Pakcik Mail keluar je Lepas tu aku terus bersorak tau Bukan akulah benda tu bersorakkan dia macam Mail, Mail macam tu tau Dia macam happy lah jumpa dengan Mail tu faham tak? Dia suka sangat jumpa dengan Mail tu Tapi aku tak tahu apa yang buatkan dia suka macam tu kan Lepas tu uh, Pakcik Mail pun uh, datanglah dekat uh, sebelah pintu aku ni Lepas tu dia pun buka pintu ha, Tapi masa tu aku masih lagi dengan seat lah Masih lagi duduk macam biasa Lepas tu uh, Bila dia nampak je Pakcik Mail tu dah buka pintu Dia pandang macam ni Dia kata Mail lah ha, Dia macam tu tak Dia macam greeting Pakcik Mail tu kan dia macam, Masa dia cakap Mail kau ingat aku lagi tak Dia cakap macam tu tau Lepas tu Uh, macam Pakcik Mael ni dia diam je lah kan Lepas tu husband aku pun cakap dengan Pakcik Mael uh, Okay um, um, apa ni macam ni cara ubatkan aku kan uh, Baca ayat kursi dulu lepas tu tarik daripada atas sampai ke bawah Sampai ke kaki lah Untuk tarik benda tu keluar Jadi uh, masa Pakcik Mael tu tengah baca ayat kursi pun semua uh, Dia pun cuba untuk bercakap dengan Pakcik Mael Lepas tu dia cakap lah macam gini uh, Mail kau ingat lagi tak masa kita kecil? Jadi masa dia cakap je macam tu Pakcik Mail tu dia terus pop keluarkan daripada kaki aku ni Keluarkan benda tu lah tapi sebelum dia keluar tu Dia ada cakap macam ni lah Dia macam Dia macam marah lah Dengan Pakcik Mail ni Dia kata Hutang darah Bayar dengan darah Dia cakap macam tu tau Benda tu terus keluar lah So aku tak tahu Apa benda Apa benda yang Dia cuba cakap Dengan Pakcik Mail tu Apa benda yang Rahsia yang ada dengan Pakcik Mael tu So benda tu remain misteri lah Sebab aku tak tahu Apa benda yang uh, Pakcik Mael tu buat dekat dia ke Apa ke ataupun apa yang dah berlaku ke Aku tak tahu apa benda uh, pasal benda tu Lepas tu benda tu habis macam tu lah Lepas tu aku pun terus okey kan Terus okey lepas tu uh, Sebenarnya aku pun ambil payung pun semua Bawa aku masuk ke dalam uh. Tapi lepas benda tu berlaku Badan aku penat gila tau Lepas tu keesokan harinya Adik ipar aku pun cakap lah Semalam kita lalu dekat jalan yang kita tak pernah lalu Aku pun tak ingat lah jalan ni dekat mana dia cakap macam tu lah So kita orang masing-masing kita orang tak tahu Jalan apa yang kita orang lalu semalam Bila sebenar aku cuba macam ceritakan balik dekat Pakcik Mael kan ah, Benda ni terjadi begini gini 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 um, Tapi Pakcik Mael tu dia macam tak nak share tau tak tahulah kalau macam dia ingat ke perkara tu ke apa ke Tapi uh, tak tahu Sebenarnya kita orang tak tahu apa yang berlaku Antara Pakcik Mael dengan benda tu Dan kenapa benda tu Beria sangat nak jumpa dengan Pakcik Mael Dan bila kita orang lalu dekat hutan tu Mungkin dia dah lama aim nak jumpa dengan Pakcik Mael Kebetulannya bila aku lalu Dan aku memang selalu kena rasuk So dia rasuk aku Lepas tu ikutlah aku sampailah balik ke uh, kampung tu Untuk jumpa dengan Pakcik Mael dan dia memang kena dengan Pak Mail Ataupun Entahlah aku pun tak tahu apa Opinion aku tentang benda ni Tapi benda tu memang remain misteri lah Sampai sekarang pun aku tak tahu apa yang berlaku Andai kata benda tu tak keluar lagi Daripada badan aku masa tu Kalau benda tu keep on talking Mesti aku dah tahulah apa yang berlaku Tapi uh, malangnya benda tu dah keluar dulu uh, Sebelum dia habis cerita Sampai hari ni pun Kita orang macam bila aku dengan Husband aku bercakap kan Kita orang tak tahu jalan apa yang kita orang lalu tu uh, Area mana apa semua Sebab kita orang tak pernah lalu jalan tu Sekalipun kita orang tak pernah lalu jalan tu Dan aku macam trauma tau Macam bila kita orang nak balik muak kan Aku akan tanya husband aku, kita lalu tak jalan tu Lepas tu husband aku cakap lah tak Kita tak lalu jalan tu, memang kita orang Takkan lalu jalan tu Sebab kita orang dah biasa lalu jalan lain kan uh, Tapi pada malam tu Kebetulannya kita orang lalu jalan tu sebab kita orang daripada Ulu Yam and then nak elak jam dan kita orang lalu jalan tu. So kita orang tak tahu pun jalan tu kat mana. Yang aku ingat jalan tu highway lepas tu jam uh, hutan kiri kanan. Uh, itu je yang aku ingat jalan tu. Aku tak ingat pun benda-benda lain macam nama jalan ke apa ke aku tak ingat lah sebab masa tu malam kan. Lepas tu uh, keesokan harinya Aku rasa macam aku penat gila Badan aku ni baru lepas lari daripada maraton Usually kalau macam aku kena rasuk Keesokan harinya aku akan rasa badan aku ni Penat yang teramat-amat sangat uh, Macam tak bermaya Kurang mood uh, Sebab kita penat bila benda tu dah merasuk badan kita Dia akan efek benda yang macam tu lah So nak recover tu dia makan masa sehari Sebab benda tu guna batin kita kan Dia dah masuk dalam badan kita Jadi dia gunalah kita punya tenaga Sebab tu lah aku rasa lemah Tapi sampai hari ni Aku rasa macam hmm, Benda tu kekal misteri Sebab Aku tak tahu apa yang dah terjadi Sebenarnya Bye